Jangan lupa subscribe channel ni ya. Peraturan Bilik Sains. Dalam video ini, anda akan belajar tentang mematuhi peraturan bilik sains. Bilik sains ialah tempat anda belajar dan menjalankan penyiasatan sains di sekolah. Oleh itu, terdapat beberapa peraturan yang perlu anda ikut semasa berada di bilik sains. Mari kita lihat beberapa contoh peraturan bilik sains. Pertama ialah membuka pintu dan tingkap sebelum memulakan aktiviti. Pintu dan tingkap yang dibuka memastikan bilik sains mendapat cahaya dan aliran udara yang baik. Kedua ialah memakai kasut yang bertutup. Dengan memakai kasut yang bertutup ketika berada di dalam bilik sains dapat mengelakkan kecederaan. Peraturan ketiga ialah mengambil peralatan sains dengan cermat dan tertib. Dengan mengambil peralatan sains dengan cermat dan tidak berebut-rebut, dapat mengelakkan peralatan atau bahan sains daripada terjatuh. Keempat ialah menjaga kelengkapan dan peralatan bilik sains. Bilik sains perlu dipastikan sentiasa berada dalam keadaan kemas dengan peralatannya dapat berfungsi dengan baik. Dan yang terakhir ialah menutup suis kipas dan lampu apabila meninggalkan bilik sains. Perbuatan ini dapat mengelakkan pembaziran elektrik.